Okay, kita masih lagi berada pada elemen yang pertama untuk menjadikan sebuah kontrak itu sah. Okay. Which is offer. Okay. So, kita nak tahu anak daripada offer tu. Adakah invitation to trip adalah dikira sebagai offer? Secara mudahnya, invitation to trip ni adalah perbuatan penjual, okay, untuk menarik kita sebagai buyer untuk merasa tertarik untuk buat offer nak beli barang dia. Ha, contohnya adalah iklan ataupun tengok price tag dekat barang kan. Ush, murahnya RM3 je satu. Contoh barang apa? RM3 untuk mark ni. Okey, mark ni biasa harga RM10 tapi dia letak price tag RM3 je. So boleh ke tak kita nak enforce penjual tu untuk jualkan pada kita mark saya ni dengan harga RM3. So kita nak tahu benda tu. Biasa jumpa kan? Pergi kedai tengok harga lain, bila sampai kat cashier lain. So adakah kita boleh nak claim kita punya hak kita untuk beli barang dengan harga yang di display? Macam iklan ataupun iklan guna shampoo nak suruh bagi kilat. Kilat macam dalam iklan. So boleh tak kita nak saman? Okay, so kita refer kepada definisi. Macam mana kita, apa sebenarnya maksud invitation to treat ni? Okay, invitation to treat is not a proposal. Ia bukan offer, tapi preliminary communication, komunikasi awal antara parties, okay, antara dua pihak, buyer dengan seller, masa dia orang tengah nego. So it is not capable, tidak boleh dijadikan sebagai satu kontrak. Sebab dengan adanya invitation to treat tu, dia nak menarik, dia invite the other party. Kita sebagai seller, kita nak invite the buyer to make an offer to buy our product. For example, bila tengok advertisement, iklan jual shampoo, harga RM1. Wah, RM1 je. Oh, mesti kalau awak tengok shampoo, tak bila awak lalu kan, tengok jual shampoo RM10. Awak nak rasa nak beli tak? So, it doesn't attract you to make an offer. So, tujuan utama invitation tu, kita invite orang untuk start making an offer. Okay, offer hanya boleh berlaku bila awak tengok, wah, murahnya shampoo RM1. Awak ambil shampoo tu, okay, yang dah display tu, awak pergi dekat cash counter and you give an offer. Dek, walaupun awak tak cakap kan, awak letak kat cash counter tu, dikira sebagai offer. Acceptance akan berlaku bila dekat akad counter tu, dia ambil barang tu, dia scan. Maknanya dia setuju untuk jual kat awak dengan harga RM1. Okay, kalau dia dia kata, dia scan, kak, ni bukan harga RM1 kak, ni harga RM10. So, sekarang dia dah refuse awak punya offer. So, it is up to you. Sekarang dia dah counter your offer. Dia tadi offer nak beli RM1, lepas tu dia counter. Ni bukan RM1 kak, ni RM10. Promotion tu dah expired. So, you sekarang ada hak lah untuk refuse nak beli RM10 ataupun setujulah, takpelah RM10 pun RM10 lah. Saya memang dah lama dah cari shampoo ni. Ha, so, bila awak setuju, awak yang accept. Ha, so, dia dah pusing. Kita kena tengok invitation to trade, bukan offer. Dia tarik awak untuk buat offer. Bila dia awak ambil shampoo, bawa pergi dekat counter, buat an offer nak beli, and cashier tu setuju, berlakulah acceptance. Bila berlaku acceptance, ada contract lah antara awak dan juga syarikat kedai tu lah. Saya bawa satu contoh. Kes macam mana kita, kenapa pentingnya berlaku, kena tahu bila offer berlaku, bila acceptance berlaku. Kita boleh refer dekat kes Pharmaceutical Society ni lawan dia nak saman Books Cash Chemist, Persatuan Farmasi-Farmasi, dia nak saman kedai farmasi ni. Nah, sebab dia kata awak jual ubat tanpa supervision. Dia kata awak letak barang, bila awak ambil, tapi bila customer ambil barang daripada display rak, okay, sebab ini kes tahun 1953, kes lama. Dulu orang tak buat macam tu, orang tak letak ubat-ubat dekat display rak ni. So, dia baru nak start new method, nak beli ubat, tengok dekat display rak, ambil and then jumpa farmasi dekat kaunter. So, persatuan dia kata, tak boleh. Sebab awak kira jual ubat tanpa supervision. Sedangkan, farmasi biasa dia tunggu dekat kaunter, dia tak tunggu dekat setiap rak tu kan. Okay. So, dia nak saman Books Cash Chemist ni, kata bila customer ambil, dah kira accept. Display tu dia kira sebagai offer. Court kata display tu hanyalah invitation to trade. Dia menarik orang untuk buat offer. Offer hanya berlaku bila you pergi dekat kaunter, you jumpa dengan
pharmacist dekat cashier's desk. Bukan bila awak ambil barang letak dalam basket. Okey, faham eh? So, awak kena tahu bila berlaku offer, bila berlaku acceptance. Contoh lain untuk invitation to treat adalah display barang macam kita tadi ataupun iklan. Tengok macam awak tengok iklan Big Mac ni kan. Punyalah besar burger dia. Tapi sebenarnya burger dia kecil je. Tapi still awak tak boleh saman. Sebab awak tengok iklan tu, awak tertarik untuk buat offer. Okay, contoh dalam kes Patrice Kretinder ni, dia kena saman. Patrice ni dia saman Kretinder sebab dia kata Kretinder jual burung yang illegal. Kita jual burung yang terancam lah, spesies terancam dekat magazine. So, Kot kata, you letak iklan dekat magazine nak jual burung tu belum dikira sebagai offer. Offer hanya akan berlaku bila customer call Kretinder cakap nak beli. So, itu hanyalah invitation to trade. Sama juga dengan case price tag. You beli barang dekat tag harga. Okay. Dalam case Fisher Bell ni, Fisher kena sama dengan Bell sebab dia kata Bell jual pisau lipat, flick knife dekat. Dia letak flick knife tu dekat tingkap, ada price tag. Okay. Dalam undang-undang kata salah untuk jual flick knife ni, pisau lipat ni di bawah undang-undang. Kot kata tak salah. Apa yang Bell buat tak salah sebab price tag itu tidak dikira sebagai offer. Ingat offer berlaku bila kita pergi dekat cashier, kita state our offer. Sebab bila awak tengok price tag, awak tengok iklan, awak tengok macam sale 70%. Wah, menariknya 70%, menarik ni. Nak masuk kedai ni. Kalau tak ada tu, awak tak akan tertarik untuk buat offer untuk membeli. Offer berlaku bila awak bawa ambil barang, bawa pergi cashier dan buat offer untuk beli. Latihan saya, okay, hari ni awak kena jawab soalan berkaitan, isu berkaitan bila Jeff dia pergi ke OU supermarket, dia nak beli barang untuk Ramadan. Dia ambil kat blender. Blender tu dah ada price tag harga RM20. Okay. So before Jeff pergi dekat cashier counter, dia pergi check rokok, alamak wallet tertinggal. So dia pulang balik blender tu dekat tempat dia dan nak balik rumah lah. Tapi security guard nampak Jeff, dia kata, Jeff awak kena bayar. Sebab Jeff already accepted offer made by Oyo supermarket. Okay, ini bukan price tag. Ini blender tu dekat display rack. Macam biasa, you ambil, oh menarik harga ni. So kita nak bawa, nak pergi beli lah, nak pergi dekat cashier. Tapi sebelum sebab you pergi dekat cashier, dia letak balik. Perlu ke tidak awak bayar harga blender tersebut? Okay, so isu dia, okay, sama ada kontrak antara Jeff dengan OU supermarket. So, apa-apa saja soalan berkaitan kontrak, awak kena tahu. Kontrak antara pihak dalam kontrak tu, valid, void ataupun voidable. Sebab apa awak nak tahu valid atau voidable? Sebab awak nak claim. Boleh ke tak OU supermarket tu nak saman Jeff untuk pelanggaran kontrak? Sebab tadi dia dah ambil daripada rak kan, tapi tak jadi nak bayar sebab tak ada wallet. Okay, so answer issue, cara nak jawab, kontrak antara Jeff dengan OU, void lah. Sebab tak ada offer dan acceptance. Dia cuma ambil saja nak buat offer tapi tak jadi. Sebab display barang tu hanyalah invitation to trade. Okay, so OU supermarket tak ada hak untuk saman Jeff untuk pelanggaran kontrak. Sebab display of the blender only invitation to trade. So Jeff belum lagi buat offer. Okay, section yang kita pakai adalah section 2. Sebab section 2 cerita pasal offer. Dia kata offer berlaku bila seseorang beritahu kepada orang lain niat dia untuk buat sesuatu ataupun tak nak buat sesuatu untuk mendapatkan persetujuan. So, by referral dekat section 2, section 2A kata offer tak berlaku sebab dia tak beritahu dekat OU supermarket niat dia untuk beli blender tersebut. So, tak ada offer mengikut section 2A. Okay, untuk definition,
kita nak relate. Okay. Tadi saya dah terangkan definisi invitation to drink. So, awak tak salin sahaja sebiji-sebiji definisi invitation to drink tu. Invitation to drink bukan proposal, bukan offer, tetapi hanyalah komunikasi awal antara kedua-dua pihak, buyer dengan seller. Sebab masa dia orang nak nego tu kan. So, ianya masih belum boleh ditukar into contract. Ia cuma menarik pihak yang berlawan tu untuk membuat tawaran. So, awak kena refer lah. Apa perkataan yang saya dah tukar tadi tu, awak tengok macam mana cerita dia. Okay. Invitation to treat yang dikata blender tadi tu, ia bukan proposal. Display blender itu bukan proposal. Ia bukan offer. Ia cuma nak menarik Jeff untuk buat offer. Okay. Okay, macam biasa, kita kena masukkan kes yang berkaitan. Okay, kenapa saya pakai pharmaceutical society? Sebab dia cerita dekat macam cerita Jeff dengan Oyo Supermarket tadi. Okay, so display dalam pharmaceutical society kata display racun, display ubat. Okay, dekat rak itu bukan dikira sebagai offer. Offer hanya akan berlaku bila customer ambil barang pergi dekat cashier's desk, bukan letak dalam basket. So, kita nak relate dengan keputusan kes pharmaceutical society ni kepada kes kita. Sebab kita nak minta mahkamah, sebab dia tengok, oh, dulu kes pharmaceutical society dah bincang benda yang sama. So, kenapa saya tak boleh nak follow judgement dalam mahkamah yang cerita tentang benda yang prinsipal yang sama. So, kita nak minta court untuk decide display blender tu. Okay, bila Jeff ambil display blender yang display tu, ia bukan offer, ia hanyalah invitation to trade. Sebab Jeff dikira sebagai buat offer bila dia ambil blender tu bawa pergi dekat cashier's desk, bukan dia letak blender tu dalam trolley. Macam biasa, legal conclusion paling senang awak ambil yang awak dah buat tadi tu, answer issue tadi awak copy je balik. Answer issue, relate section, relate definition, relate case yang kita relate tadi tu, awak masukkan balik kat sini dan awak tambah. What the parties can do. Boleh ke tak Oyo Supermarket nak saman Jeff? Okay. So, dalam cerita kita ni tak boleh saman lah sebab tidak berlaku offer. Offer hanya akan berlaku bila Jeff ambil barang letak dalam trolley. Offer hanya akan berlaku bila Jeff ambil barang bawa pergi kat cashier. Sekarang Jeff hanya masukkan dalam trolley sahaja. So, ia tidak dikira sebagai offer. So, Oyo Supermarket tak boleh saman Jeff. Untuk latihan saya, okay, ini cerita pasal price tag. Okay, awak ambil contoh, apa contoh tadi yang saya ambil tadi? Kalau saya cerita pasal display barang, saya pakai pharmaceutical society. Kes apa yang dekat-dekat sama cerita pasal price tag untuk awak support kes awak? Dalam kes ni, Soeb, dia pergi dekat Jaya Hypermarket, dia nak beli susu. Dekat price tag carton tu tulis RM5. Tapi bila dia pergi kat cashier, dia dah pergi kat cashier, harga dekat display tu RM10. So, dia kata saya nak beli juga RM5. Tapi cashier kata tak boleh dia. Ni dah expired dah promotion ni. Harga dia RM10. So, boleh ke tak Soeb nak saman Jaya Hypermarket tu untuk jual juga susu tu dengan harga RM5? Price tag, adakah ia dikira sebagai invitation to treat ataupun tidak?